Semua, Assalamualaikum. Okey, pada kali ni saya nak kongsi sikit lah cara-cara membuat kemasan kayu finishing pakai shellac ataupun varnish, tapi saya tak pakai shellac. Dengan varnish saya pakai spray clear ni lah, samurai ni. Okey, macam mudah lah, tak perlu pakai thinner, tak perlu pakai varnish. Ni remeh nak pakai biru semua tu, kita pakai macam mudah je. Okay lah. Startingnya permukaan kayu ni kita kena gosok dulu lah. Gosok bagi clear, bagi cantik licin. Kita pasir. Semua dah siap gosok dah ni. Lepas gosok, kita lap pakai ni lah, Papan bagi dia buang habuk-habuk tu. Bagi licin. Penyediaan permukaan dia. Kalau ada crack ataupun retahan ni, kita pakai super glue ni. Macam ni kan, dia crack banyak ni, retahan ni, pakai super glue, kita gam bagi dia kering. Betul. Kita gosok orang kata pasir balik semula. Okey lah, sebelum kita mulakan, kena goncang dulu bagi dia cat ni sekata. Kalau tidak nanti dia cat tak keluar, angin keluar. Okey, starting mula-mula kita permukaan yang belakang, bahagian belakang kita cat dulu. Kita varnish dulu. Yang ni depan lah, bahagian depan. Kita mulakan daripada bahagian belakang sebabnya kalau tak cantik ke, kalau tak jadi ke, belah belakang yang bahagian tak nampak kan. Dia belah bahagian depan tu kita jaga elok-elok lah, bagi jangan kotor kan. Okay. Kena pakai mask untuk halang cat ni masuk dalam hidung dan paru-paru kita. Pakai mask. Kalau ada sarung tangan pun elok pakai sarung tangan lah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan. Spray sekata. Kita buat dalam 2 layer ke 3 layer. Buat 1 layer, lepas tu kering. Buat 1 layer lagi. Okay. Ya. Nanti dia kira kita buat layer kedua pula. Kita pula beralih ke kerak ni. Mulakan biasa daripada ujung. Bahagian yang segi ni dulu. Buat dalam 3 layer. Biasa first layer memang tak nampak sangat kesan dia.
Okey, contoh yang saya bagi tu, sebabnya saya nak kena alih papan ni, terbalik kan. Ni first layer pun dah start kering dah. Cepat kering daripada kita guna varnish ke shellac lambat. Jadi kali ni kita buat finishing belah depan pula lepas ni. Inilah dia. Tujuan dia tu lah untuk bagi kayu ni lebih cantik dan tahan lama. Kalau kena air ke, jadi dia tak ada anai-anai pun tak makan dia jadi. Dan dia dapat lindungi kayu ni daripada rosak dan cantik. Okeylah, perkongsian untuk kali ni. Jumpa lagi pada video akan datang. Sila like dan subscribe ke channel saya. Okey. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.